Okay guys, happy Deepavali to all those who are celebrating. So, seperti perayaan yang begitu meriah, hari ni kita nak review satu lori yang juga begitu meriah. Alright, jom let's go. Ni lah lorinya. Okay guys, lori ni menggunakan enjin V8 and interior dia memang cantik. Jom, let's review. Hello and welcome back to another review on the PKW channel. I am your host Abang. And dekat channel ni kalau korang baru, subscribe lah if you guys suka content kita, okay? Dekat channel kita buat truck review, informational video and banyak lagi. Bukan dekat channel kita je, tapi dekat semua social media akan ada satu channel yang kita orang punya, okay? So korang boleh follow, link semua dekat description ataupun korang boleh tekan link dekat sebelah sini. Bukan sebelah sini, okay? Jom, I nak review lori ni. Lori ni adalah Scania 164L Topliner. Lori biasa ataupun lori lain, lori Scania lain seperti J410 ataupun R410 ke apa-apa, nama dia menentukan dia punya horsepower. Tapi 164L, apa maksudnya? Dekat atas tu dia tertuliskan. Apa maksud 164? 16 bermaksud 16 liter engine pada lori ni. 16 liters V8 engine DC 16 02. Lori ni memakai. Okay? And what does 4 stand for? 4 stands for 4 series. So lori ni comes under the 4 series. Alright. So dekat belakang ni you guys boleh tengok lori ni memang betul-betul dibuat untuk heavy duty stuff lah. Dia datang pun dengan 6x4 axle configuration. 6x4 apa maksudnya? You guys pun tertanya kan? 6x4 bermaksud ada 6 tayar dekat sini ataupun ada 3 axle dekat sini kan. 2 axle dekat belakang dapat power direct daripada engine. Dia dapat daya tarikan yang sama pada setiap tayar dekat belakang. Manakala axle ke depan, yang depan tu digunakan untuk belok kiri dan kanan sahaja. And macam mana dia dapat menampung berat yang banyak? Lepas korang angkut dengan trailer, macam mana dia dapat menampung berat tu? Dia adalah melalui steel suspension dia. Dia 6x4 hub reduction tau. Hub reduction bermaksud dia dapat power on all of its wheels lah. Tadi I lupa mention. Okay. So coming back to the steel suspension. Lori ni dia special sikit. Sebab kan I mention dia betul-betul heavy duty kan. Tahu tak kenapa? Lori lain I akan recommend, bukan I lah, tapi kita akan recommend guna leaf spring suspension up to 9 keping. Sebab that is more than enough for the general weight regulation yang JPJ approve. Tapi lori ni special sikit sebab dia dipasang dengan 12 keping leaf spring suspension. Memang betul-betul heavy duty. Dua-dua belah ada 12 keping leaf. Okay? Tapi jangan risau kalau you guys rasa this is too much, you guys boleh keluarkan pieces dia ataupun you guys boleh tambah ataupun tolak dia punya kepingan dekat lori ni. In the end, it all depends on muatan yang korang angkut and kegunaan yang you guys nak guna lah lori ni. Okay? Macam mana nak jadikan dia lagi powerful? Okay. Pakai tayar kasar. Kalau korang pasang lori ni dengan tayar kasar, dia lagi banyak grip sebab you guys guna 6x4. Kebanyakan 6x4 digunakan untuk masuk side ataupun digunakan untuk tarik trailer seperti low loader, tipping trailer semua. And lori ni akan selalu masuk dalam side kan. So kalau nak masuk side, kalau you guys pakai tayar halus tak ada grip dekat kawasan yang bukan berbukit lah, kawasan yang tak rata ataupun yang banyak lubang semua, dia akan berpusing je tapi tak ada grip. Tapi kalau pakai tayar kasar, memang akan ada banyak grip. Okay? Earlier, I tak mention. I cakap pasal engine kan? I tak mention. So, lori ni, dia memakai engine DC 16. Engine V8. And, dia punya power output, 480 horsepower. Serta 2,300 Nm torque. You know what I find interesting? Lori tahun 2004 guys. Dah 20 tahun lori ni. And it still runs in the perfect condition. Because we dah rebuilt and we have done all the necessary maintenance
that is diperlukan. So even dekat UK pun diorang pakai, memang diorang pakai dengan bagus. Sebab if you guys baru dekat sini and you guys tak tahu anything pasal PKW, kita orang what we do is we import the lorries from UK and we rebuild here in Malaysia. And we rebuild it just as how they used it dekat UK. We do make some changes to make it much more better, tapi majority will just keep it original sampai customer kita dah book and dia request untuk make some necessary changes, baru kita akan buat perubahannya. Sebab kalau tak, memang tak nak sentuh lah. Sebab UK spec memang bagus guys. Kita tak nak tukar main tukar je. Sebab nanti anything rosak kita pun tak nak tanggung. So kita just nak tunggu customer datang booking. So kalau korang nak booking lori ni, call je kita. Okay. So as I mention tadi, 480 horsepower serta 2300 Nm torque. Memang powerful. Untuk tahun 2004 je dah powerful dah. And sampai sekarang lori-lori yang lain pun dia dalam lingkungan yang sama juga. Dia punya horsepower and dia punya Nm torque. So this is way ahead of its time. Okay. So I would like to give you a tip actually. One of the tip is actually, kalau korang boleh tengok dekat sini, dia ada fifth wheel coupling dekat atas ni. Fifth wheel coupling ni, dia, you guys kena tahu, when you guys pasang dengan trailer tu akan ada satu kingpin. Kingpin tu you guys kena make sure size kingpin dengan size lubang dekat fifth wheel coupling tu kena sama. Untuk fifth wheel coupling dekat lori ni, dia punya size 2 inci. Tapi kalau kingpin trailer dekat trailer korang, size dia 3.5 inci, memang takkan muat. And size kingpin 3.5 inci memang digunakan untuk heavy duty haulage lah. Okay. So make sure trailer yang korang nak angkut tu, make sure dia sama size dengan kingpin. Kalau sama size dengan fifth wheel coupling. Kalau tak, you guys boleh tukar fifth wheel coupling dia, jadikan dia 3.5 inci lah. So kingpin trailer boleh muat dengan korang. Okay. What else can I talk about pasal lori ni? Sebab lori ni dia banyak features, tapi features dia banyak dekat dalam. Okay. Rasa dekat luar ni I rasa ada cakap pasal semua dah. Dekat sana tadi ada tangki minyak 450 liter. Alright. So rasa itu saja. Jom, I nak review kat dalam lah. Alright, jom. Okay, so sekarang I berada dekat dalam lori ni. Korang pun boleh tengok lori ni memang luas and design dia memang cantik. Abang-abang truckers yang lama dekat industri ni, lama dah drive lori ni, mesti kagum tengok design ni kan. Sebab design ni tahun 90, tahun 2000 memang viral lah, memang trending. And time kecil pun dulu I banyak pernah tengok design ni, memang nostalgic lah untuk I. And bukan dekat sini saja, dekat dashboard pun dia dah balut dengan wood trimming decal. Memang cantik, lepas polish memang akan nampak lagi cantik lah. Alright. And korang mesti tak tanya, kenapa ada satu tangga dekat sini, kan? Bukan nak guna tangga ni nak access compartment pula kan? So kenapa ada tangga ni? Okay guys, katil dia dekat sini, dekat depan atas driver. Dekat lori lain semua, katilnya usually korang tengok dia dekat sebelah sini, dekat atas ni. Tapi kalau korang tengok dekat sini, semua ada compartment. Nanti I tunjuk pasal compartment. I nak cakap pasal katil ni and the features lah. So katil ni dia letak dekat depan, dekat atas driver. Dia boleh naik and turun sebab dia, and kalau you naik, you boleh clip dengan, ada satu benda ni, you boleh clip katil ni untuk pegang dia lah. And ada sunroof dekat sini, which you can, kalau dia terlalu terang dari luar, you boleh tutup sunroof and you boleh buka balik. And kalau nak buka and tutup sunroof ni, dia punya control ada satu dekat bawah and ada lagi satu control dekat sini. You boleh buka and tutup sunroof, you boleh lock and unlock pintu, and you boleh on and off lampu dekat dua ni. Dan dekat sini ada satu climate control. You boleh adjust your aircon semua, and you also boleh letak alarm. So let's say you dah habis kerja, you dah tidur kan, you nak letak alarm, boleh letak alarm dekat sini. Okay. Pasal compartment ni, ada 1, 2, 3, 4 compartment dekat sini kan. Compartment ni kalau buka, you boleh letak bag dekat sini, and ada satu tali dekat sini where you boleh ikat your luggage ataupun barang-barang you simpan dekat compartment tu. And ada lagi 2 compartment yang I tak tunjuk kat korang. Compartment ni dekat bawah. Okay, I dah turun dah. Tadi I tunjuk ada 4 compartment kat atas kan. Ada 2 compartment kat bawah ni. Actually 3 lah. 1 dekat depan ni. Lagi 2 teka kat mana? Dekat bawah katil. So you guys boleh buka dekat tengah ni, and then access satu compartment kat dalam tengah tu. Lagi satu compartment dekat sebelah kiri, you guys boleh buka. Yang compartment tu you guys boleh access dari luar tau. Alright. So kalau korang boleh tengok dekat sini, dia agak sempit untuk I kan, sebab I tinggi.
Dekat lori FH4 pun dia agak sempit untuk I. Tapi lori ni ada hidden feature guys. You guys tengok katil ni kan, katil ni dia berpisah. So you guys tak naikkan je katil dia macam ni, ada satu lever kat sini. You tolak lever kat bawah, you tolak sampai belakang kursi ni. Tengok banyak ruang. Kak Maira selalu buat macam ni, tapi I tak pernah rasa macam mana. So memang nice. Okay, so jom pergi ke driver seat pula. Okay, as you guys can see, I dekat driver seat sekarang. Ni dia punya steering wheel, dia punya speedometer, dia punya rev meter dekat sini. And dekat sini, you guys boleh tengok ada minyak nak check minyak boleh, nak check suhu, nak check minyak hitam, nak check battery level, and dia punya pressure angin dekat tangki dia pun kita boleh check dekat sini. And dekat sini ada butang-butang untuk lampu semualah. Memang klasik lah dia punya interior. Dekat sini, what is this? This is the retarder brake. How does the retarder brake work? Dia akan create resistance dekat transmission. So lama-lama lori akan slow down and dia bukan brake ni bukan untuk memberhentikan lori, tapi untuk memperlahankan lori. So kita boleh adjust dia punya level just by turunkan ni and naikkan ni, ataupun kita boleh tekan auto ni and bila tekan auto ni and dah set a certain level, bila kita angkat kaki daripada accelerator, dia akan automatically activate lah. Alright, so dekat sini kita boleh set suhu bla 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 semua, all of that. Nak adjust high beam semua dekat sini boleh. Traction control, air recirculation. Butang ni interesting sebab ni untuk off the reverse sound. So let's say you guys nak tengah drive waktu malam kan, and you guys nak stop, you guys tak nak kacau environment dengan bunyi, just tekan butang ni. Dekat sini, wah cantik kan, logo V8. Tak pernah I sentuh logo V8. First time I sentuh memang cantik. Dekat sini, apa ni? Guys boleh tengok. Benda ni digunakan untuk measure the weight that is on fifth wheel coupling. So, bila ada load dekat fifth wheel coupling, dia akan naik lah according to the weight, and dia akan tunjuk berapa beratnya ada dekat fifth wheel coupling. Okay. Dekat sini ada lagi satu brake. Brake ni adalah exhaust brake. Exhaust brake ni dia buat apa? Dia akan kumpul angin exhaust dekat dalam engine. So since there's no airflow in the engine, there is no power that the engine is outputting, and slowly the engine, the lorry will slow down and stop. Ni white smoke eliminator. White smoke eliminator ni dia akan membersihkan angin yang keluar daripada exhaust yang akan release dekat environment, and dia akan bersihkan lah, and dia akan juga maintain the correct operating temperature of the truck. Dekat sini dia punya handbrake, dia punya manual gear semua dekat sini. I rasa itu sahaja. I nak keluar pergi test drive lori. Tapi sebelum test drive kita kena buat apa? Sebelum test drive kita kena buat pre-inspection. Pre-inspection kita kena buka ni, and lori ni memang smart kan. Kita boleh buka sebelah sini, and dekat sebelah sini pun kita boleh buka hidung dia. And I nak tunjuk macam ni. Dekat sini kita boleh check dia punya minyak hitam, dia punya dipstick dekat sini. Actually I tak nak buat pre-inspection sebab I dah buat dah tadi. Just nak tunjuk lah dekat mana. Untuk lori ni dia punya minyak engine dekat sini, dipstick dekat sini. Dia punya this is the lorry lah basically. And kalau you guys nak tengok dia punya coolant semua dekat sini. Dia punya reservoir lah. Alright. Okay guys, saya dah masuk lori, dah start pun lori, angin pun dah isi. One thing, one advice atau one tips I will give is, lepas dah start lori, biar dia 20 minit, 30 minit, biar angin semua isi dulu. Sebab lori ni, brake dia menggunakan angin untuk cengkam. Banyaklah sistem lori ni memakai angin. So, biar tangki angin dia fill up dulu, baru kita start perjalanan kita. Okay. So lori ni memakai manual gear as I mentioned tadi. Kiri kanan tak ada orang, ni handbrake dia. Okay. Nak test drive lori ni untuk korang, just nak tahu macam mana rasanya drive lori ni. Sebab sebelum ni lori yang I pernah review sebelum ni semua, lori-lori semua tu pakai air balloon suspension. Lori ni memakai steel suspension. Beza air suspension dengan steel suspension apa? Okay, air suspension dia memang lembut, dia boleh serap semua impact daripada jalan, dia boleh serap. Tapi steel suspension, tengoklah, semua benda boleh rasa. Badan I gerak
ikut lori. But for me, honestly, I drive lori ni semua kan, I really enjoy steel suspension more than air suspension. Dia rasa lagi authentic lah. I rasa drive steel suspension ni. And lori ni is very powerful. I can go up to about 30 kilometers in just first gear. So that shows how powerful it is lah. I nak pergi lagi satu round, pusing lagi sekali. Lepas tu pusing, I nak parking. And I will give you my honest opinion lah on this lorry. Okay? Okay, selesai dah parking lori ni. Okay, so I rasa lori ni I belum matikan enjin sebab nanti nak parking dekat tempat lain pula. For me, I really love this lori. Lori ni sebelum ni FH4 I bagi review rating 8 out of 10 tak silap I. Tapi untuk lori ni dia beza sikit. I will give it actually a 9 out of 10. You know why? As I mentioned tadi, I really love the steel suspension dia. I love the organic feeling, the raw feeling from the road. Semua rasa kat badan memang nice. And lagi satu I suka pasal lori ni, dekat interior dia memang cantik, memang lengkap. Even though lori ni dah 20 tahun dah, it is still the best running truck I've seen here. One of the best lah. I cannot say the best. One of the best here. And considering that it's 20 years old and it's a V8 guys, that blows my mind. Okay, so itu saja untuk hari ni. Tolong like, comment and share video ni kalau korang suka. And if you guys love our content, do subscribe as well. Alright, so I hope to see you guys in the next video. Thank you. Peace.